soalan ini tuan dan puan, Allah guna supra rasional untuk checkmate mereka. Ayat ni checkmate, tak ada jalan. Orang ateis, mereka menolak kewujudan Tuhan dengan alasan-alasan saintifik, betul? Mereka beralasan bahawa saintifik, sains kata Tuhan tak wujud. Mereka nak nampak saintifik, nak nampak sophisticated, hebat. Tetapi kalau kita analisis, kebanyakan mereka bukannya intellectual argument, hujah yang intellectual, tetapi akhirnya dia kembali kepada hujah emotional. Saya terangkan untuk tuan-tuan dan puan-puan. Ramai yang datang jumpa yang ateis lah. Hatta di kalangan Melayu pun semakin meningkat. Okey? Mereka datang. Mereka kata, buktikan kepada saya kewujudan Tuhan menerusi sains dan matematik. Saya bagi tahu kepada individu itu, saya kata, saya setuju dengan kata awak, iaitu awak mempercayai bahawa Tuhan itu tidak wujud kerana sekumpulan saintis kata Tuhan tak wujud. Betul? Dia kata, ya betul. Tak apa, saya tak akan argue. Okey? Tetapi awak mesti bersetuju dengan saya bahawa ada juga sekumpulan saintis yang hebat, sama hebat ataupun jauh lebih hebat daripada saintis yang menolak kewujudan Tuhan ini. Dan saintis ini, kumpulan saintis ini, mereka percaya kepada kewujudan Tuhan. Betul ke tidak? Ada ke tidak? Ada. Jadi soalannya, apakah kayu ukur awak memilih mengikuti saintis ini dan bukan saintis yang percaya kepada Tuhan? Tak jawab. Mereka tak jawab. Sebab tuan-tuan dan puan-puan, kerana tuan-tuan dan puan-puan, being objektif, kita kena faham perkara yang objektif dengan subjektif. Apa itu objektif dan subjektif? Contoh, bayangkan ini air oren. Ini adalah objektif ke subjektif? Air oren. Fakta, memang air oren, betul? Tapi subjektifnya ialah saya suka air oren. Tak semestinya tuan-tuan dan puan-puan suka air oren, betul? Maka suka tak suka itu adalah perkara subjektif, betul ke tidak? Objektif adalah perkara fakta, bukan perkara emosional. Tetapi bila mana kita tanya kepada golongan yang tak percaya kepada Tuhan, kenapa kamu pilih sekumpulan saintis yang tak percaya kepada Tuhan dan tidak pilih kumpulan saintis yang percaya kepada Tuhan, apa kayu ukur dia? Bila mana mereka tak boleh menjawab, itu objektif ke subjektif? Kalau objektif, mesti dia boleh bagi kerana saintis di sini ta-ta-ta-ta, saintis di sini kata-ta-ta-ta. Dia mesti ada fakta dengan bukti. Tetapi masalahnya, no bukti at all. Maksudnya, subjektif. Dan subjektif ini biasanya merujuk kepada emosi. Emosi. Jadi maksudnya, tuan-tuan dan puan-puan, hujah yang pertama untuk yang berfikir. Sebab bila saya tanya, tujuan dia bukan nak kalahkan mereka, bukan. Tujuan dia, tuan-tuan puan-puan, kita guna pendekatan dalam ayat Quran, suruh mereka berfikir. Ayat mana? Tuan-tuan puan-puan, dalam Quran tak banyak ayat yang Allah Subhanahu wa taala address kepada golongan yang tak percaya kepada Tuhan. Antara yang paling jelas Allah address orang yang tak percaya kepada Tuhan, ayat ni, surah At-Tur, surah ke-52 ayat 35. Apakah mereka diciptakan ataupun mereka menciptakan diri sendiri? Jawab. Dan soalan ini tuan-tuan dan puan-puan, Allah guna supra rasional untuk checkmate mereka. Ayat ni checkmate, tak ada jalan. Sebab soalannya simple. Awak kata Tuhan tak wujud, fine, saya tak nak argue banyak-banyak. Tapi Allah ajak kamu fikir, kamu diciptakan ataupun kamu menciptakan diri sendiri. Pilih. Dia tak mungkin kata dia cipta sendiri. Dia seolah-olah saya mengandungkan diri, lalu saya melahirkan diri. Logik tak? Tak logik. Maksudnya, dia menciptakan diri itu out. Tetapi untuk mengatakan dia diciptakan, maksudnya dia ada pencipta. Dia nak tak nak adalah checkmate. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mencabar dia. Ini yang kedua dah, tentang hujah kepada orang yang tak beriman kepada Tuhan, tak percaya Tuhan. Hujah yang ketiga, matematik. Mereka kata, prove to me God through matematik. If you cannot prove to me God through matematik, God doesn't exist. Saya tanya kepada dia, soalan simple. Sekali lagi, saya suka ajak orang berfikir. Saya kata,
maksud awak saya kena buktikan kewujudan Tuhan menerusi matematik. Dan andai kata saya gagal membuktikan Tuhan menerusi matematik, maka Tuhan tak wujud, betul? Dan ini juga bermaksud bahawa segala-galanya kena dibuktikan melalui matematik. Kalau matematik tak boleh membuktikannya, maka benda itu tak wujud, betul ke? Dia katalah, ya betul, itu yang saya nak. Saya kata, fine, very logical. Saya kata, very logical. Saya tanya kepada dia, awak mencintai seseorang tak? Dia kata, ada. Okay, tolong buktikan kepada saya secara matematik yang awak mencintai orang itu. Buktikan kepada saya. Dia tengok saya balik. How can I prove to you? Through matematik? No. You see, saya menggunakan kayu ukur yang awak tetapkan, iaitu sesuatu itu mesti boleh dibuktikan melalui matematik. Jikalau matematik tak boleh membuktikannya, ini bermaksud benda itu tak wujud. Sekarang saya nak awak buktikan kepada saya menerusi matematik awak mencintai seseorang. Buktikan. Lalu dia sendiri kata, you see, ini bila mana tuan dan puan, fitrah dia, sebab orang yang fitrah dia telah rosak, dia gelap, bila gelap cahaya tak boleh masuk. Jadi tugas kita sebagai Muslim, sebagai pendakwa adalah membersihkan sedikit kekotoran dekat fitrah dia tu supaya cahaya dapat masuk, dan bila cahaya masuk dia boleh tersedar. Dan akhirnya dia sedar apa? Dia kata, ini jawapan dia. Dia kata, no. Not everything you have to prove by mathematics. Not everything. Saya kata saya setuju. I agree with you. Tak semua benda kena dibuktikan dengan matematik. Dan dia kata, not necessary when something cannot be proven by mathematics. Tak semestinya apabila sesuatu tak boleh dibuktikan melalui matematik, maka benda itu tak wujud. Ada kalanya dia wujud tapi tak boleh dibuktikan secara matematik. Dia kata, dia yang kata. Saya kata, brother, I 100% agree with you. Saya kata, that is exactly what about God. Saya kata, you know what is our problem today? Dia tanya saya, apa problem dia? Our problem today, we are trying to use a 7-digit calculator to calculate 10-digit answer. But when we don't get the answer, we say there is no answer. But the fact is, there is a limitation to the calculator. Kita hari ini masalah kita adalah, kita terlalu mengagungkan akal kita, sehingga apabila akal kita gagal mengira Tuhan, saya kata, bagaimana kamu nak mengira sesuatu yang tak boleh dikira, yang unlimited? Saintis hari ini mengatakan bahawa alam ini berapa besar, mereka hanya letak nama saja, iaitu observable universe, yakni alam yang boleh dipantau setakat ini. Maksud dia ialah alam yang boleh dipantau menerusi teknologi yang ada pada hari ini. Saya tanya kepada dia, is there any possibility bahawa ada lagi planet lain daripada yang ada di dalam alam ini? Dia kata, possible. Tapi saya kata, but why science cannot prove? Why mathematics cannot prove? Lalu dia kata, sebab teknologi kita belum advance sampai ke tahap tu. Saya kata, exactly, I agree with you.